Action. Kenapa merajuk dengan nenek ni? Nenek memang tak sayang anak. Tak nak kawan? Tak nak kawan. Sayang, cakap tak nak kawan dulu baru eh, tak sayang. Sayang tau kat Danda eh. Nenek sayang tau. Kalau nenek sayang Danda, kenapa nenek kawan dengan nenek? Kenapa nenek kawan dengan Tok Mi? Lah, Tok Mi tu datang sini nak jumpa nenek. Ya, kalau nenek sayang dengan Danda, kenapa nenek kawan dengan Tok Mi? Nenek tahu kan? Kalau nenek sayang Danda, nenek... Kenapa? Kenapa nenek kawan dengan Tok Mi? Nenek tahu kan? Tok Mi datang sini? Tok Mi datang sini nak ambil Danda. Tok Mi datang sini nak jumpa nenek lah. Ya, kalau Tok Mi tu datang sini nak ambil Danda, Danda dah tak ada kat sini kan? Danda. Danda tak boleh marah sangat tau dekat Tok Mi tu. Sebab Tok Mi tu umi mama Danda. Danda sayang mama kan? Sayang. Jadi Danda kena sayang Tok Mi tu. Betul tak? Nenek. Pula dengan telefon. Danda nak papa. Nak cakap papa. Papa dah siap. Dah jumpa. Papa dah jumpa mama baru ke belum? Tak payahlah telefon papa sekarang. Papa tengah sibuk tu. Telefon dia malam sekarang. Sekarang ni jom kita turun. Nenek dah buat kek tau. Danda nak tolong. Mesti lah. Nak tolong. You got assistant chef. Okay, good. Okay, jom kita take. Kalau take pula, tadi rasa. Mestilah. Tadi rasa. Now we take, okay? Tiga. Sayang, pakai Zin. Please. Okay, jom. Pakai. Letak belakang je lah. Letak belakang pun. Letak belakang je. Jami tolong, jap.